السلام عليكم ورحمه الله وبركاته <تصفيق> <تصفيق> بسم الله الرحمن الرحيم الى حضره النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم والى كافه الانبياء والمرسلين وإلى جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وبالخصوص إلى روح الإمام حجة الإسلام أبي حامد محمد بن محمد الغزالي الطوسي رحمه الله تعالى وإلى روح الشيخ عبد الصمد الفلمباني رحمه الله تعالى شيء لله لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستهديه ونسترشده ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد سيد الانبياء والمرسلين وامام المتقين وقائد الغر المحجلين وشفيع المذنبين وعلى اله وصحبه اجمعين ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي بسم الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله ما شاء الله كل نعمة من الله ما شاء الله al khairu kulluhu biyadillah ma syaa Allah la yasrifu su'a illallah amma ba'd ba alhamdulillah di pagi yang mulia ini sekali lagi kita berpeluang bersama-sama untuk beri'tikaf di dalam masjid ini dan juga bersama-sama berada dalam majlis pengajian kitab Syama'il Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di mana kalau ikut susunan kitab pagi ini kita akan baca pasal yang ketiga pada menyatakan perkataan nabi sallallahu alaihi wasallam dan tertawanya macam mana Nabi kita bercakap, cara bercakap dan bagaimana cara baginda tertawa. Tapi sebelumnya kita pergi dulu kepada fasal yang ke-11. Langkau banyak dulu. Lepas tu kita patah balik sini. Yang ke-11 ni kenapa kita nak mengetahui rupa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rupa badan Nabi SAW. Nah, supaya jangan ketinggalan yang ni. Pas saya saya congak memang kita tak khatam kita ni. Ya kan? Nah, kalau khatam tak apa kita boleh baca yang tu juga. Tapi malam tadi pun minta maaf lah saya terlajak sikit. Berhenti dekat buku sebelah. Kesian orang tua-tua yang senapur dapat semua tu. Nah, jadi minta maaf no, tuan-tuan dan -tuan puan-puan Tuan-tuan pun tak bagi signal. Tak bagi tahu kata apa namanya saya nak apa habis sama jumpa stesen lah boleh berhenti ya kan emergency boleh berhenti lah tengah jalan pasal kawan pun tak makan apa lepas main mengaji sampai pukul sebelah Allahu Akbar kesian kata minta maaf kepada tuan-tuan dan perempuan jadi pagi ni nak dan juga tahu sifat-sifat badan Rasulullah tu macam mana kita baca yang bab ke-11 ni lepas 11 kita patah balik tiga nanti insyaAllah baik Fasal yang ke-11 muka surat berapa? 158. Kalau macam ini mengaji siap khatam ono, no. Tapi mau la tetinggal, kita baca yang ni lo karena yang ni nak mengetahui sifat-sifat badan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam supaya kita mampu membayangkan di hadapan mata kita bagaimana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan bertambah kerinduan kita bila membayangkan sifat-sifat badan Nabi itu begini, begini, begini. Rindu, tambah rindu, tambah rindu. Akhirnya tentang perempuan boleh mimpi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi nak mimpi ini melalui rindu. Terbayang-bayang. InsyaAllah. Ditambah lagi dengan amalan yang lain. Seperti salawat al-azimiyah. dan salawat-salawat yang lain yang kata para alim ulama sangat mujarab untuk boleh bermimpi dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Macam cerita lah, cerita dulu. Orang Arab dia minat makan roti dengan dal. Malam tadi kita makan roti dengan dal. Nah, roti, saya hirup dal. Tapi dia kata Anak murid ini jumpa dia, Tok Guru. Saya ni lama tak boleh mimpi Rasulullah. Macam mana cara dia? Ha, nah, dia kata, Engkau kena makan roti di gendal. Tapi jangan minum ayak. Apa? Dia pun makan roti di gendal. Habis beberapa keping roti. Tapi syarat jangan makan ayak. Orang kata, kata makan, bukan minum. Lah. Tapi bila makan kena ayak. Lah. Kalau minum air. Lah. Hmm. Jadi Syarat jangan makan air. Dia pun makanlah roti dengan Maka Makan-makan memang dia dahaga. Sampai nah, tidur pun payah. Akhirnya tertidur juga dalam keadaan dahaga. Dan dalam tidur dia mimpi makan air. Hmm. Terlampau teringin nak makan air ni. Pasal syarat jangan makan air, tak payah gagah-gagah tertidur. Dalam tidur tu mimpi makan air. Ha. Macam itulah dia kata cara bila engkau nak mimpi Rasulullah SAW. Rindu dulu. Engkau tadi makan roti dengan dal, tak boleh makan ayak. Rindu sangat, rindu sangat. Nama kaya sangat. Sampai mimpi-mimpi pun makan ayak. Ha, itu dia. Itu cara dia. Rindu. InsyaAllah dengan cara itu, tuan-tuan boleh mimpi Rasulullah SAW. Baik. Fasal yang ke-11, Faslun fi bayani suratihi wa khilqatihi. Sallallahu alaihi wasallam Ini suatu pasal pada Menyatakan surah nabi Rupa nabi Sallallahu alaihi wasallam yani Rupanya Dan menyatakan akan kejadian badannya Kala Kana min sifati rasulillahi Sallallahu alaihi wasallam Fi qamatihi Annahu lam yakum Bittawilil ba'in ولا بالقصير المتردد بل كان ينسب الى الربعه اذا مشى وحده ومع ذلك فلم يكن يماشيه احد من الناس ينسب الى الطول الا طاله رسول الله صلى الله عليه وسلم ولربما اكتنفه الرجلان الطويلان فيطولهما فاذا فارقاه نسب الى الطول wa nutiba huwa sallallahu alaihi wasallam ila rabaati wa yaqulu sallallahu alaihi wasallam ju'ila al khairu kulluhu fi rabaa terus artinya bismillahirrahmanirrahim artinya adalah setengah daripada sifat nabi sallallahu alaihi wasallam pada perdiriannya itu bahwasanya tiada ada ia panjang yang terlebih nyata dan tidak ia pendek yang sangat berulang-ulang. Jadi Nabi kita punya badan tidak tinggi, tak tinggi sangat, dan tidak apa, bermakna rendah lah, apa? Apa? Pendek kan kalau rendek-rendek lah, macam rendah tak layak juga, tapi dia pertengahan. Baik, terus. Tetapi ada ia dibangsakan kepada Rabu'ah Ya, yakni pertengahan Tiada panjang dan tiada pendek Apabila ia berjalan sendirinya Kalau dia berjalan seorang-seorang dia nampak dia pertengahan Tapi Dan dan adalah serta yang demikian itu tiada ada seorang manusia yang panjang perdiriannya yang bersama dengan dia melainkan adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terlebih tinggi daripada orang itu. Baik, bila ada orang kata si anu tu badan dia tinggi lalu dia berjalan dengan Rasul dua-dua maka nabi kita tinggi pada dia pula. Bermakna badan nabi ni fleksibel, dia macam ada apa spring tu. Jadi kalau orang kata tinggi, tapi bila berjalan dengan Rasulullah yang tinggi itu menjadi rendah. Nabi kita tinggi pada dia pula. Masya Allah. Terus. Dan terkadang mengililing dua orang lelaki yang dua orang lelaki yang panjang kedua-duanya itu sama-sama berjalan dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam maka terlebih tinggi ia daripada dua orang lelaki yang tinggi itu. Dua orang hapit dia tinggi dua-dua. rupa apa yang Rasulullah tinggi lagi pada mereka yang berdua itu. Masya Allah. Terus. Maka apabila menceraikan kedua-duanya itu akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niscaya dibangsakan akan kedua-duanya itu kepada panjang dan dibang dan dibangsakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu rabaah yakni pertengahan. Baik, tadi kan dua orang yang tinggi berjalan dengan Rasulullah. Rasulullah tinggi lagi pada mereka berdua lah. Sekarang pisah. Yang berdua jadi tinggi, yang Rasulullah jadi pertengahan. Hmm. Masya-Allah. Terus dan bersabda Nabi SAW Kebajikan itu sekaliannya di dalam rabah itu yakni di dalam orang yang pertengahan Ialah yang bagus itu tengah-tengah lah Terlampau tinggi Nak masuk bawah rumah payah juga Nanti terantuk apa namanya Dari apa Apa-apa Melayu Dah terantuk baru Tengah dah ya ha. Pasal tinggi payah juga kalau rendah pula nak capai benda, Allah kena cari kursi pula. Sila Sila-sila kursi herot ya, sedikit, sila Tuhan pun jatuh. Nah, jadi elok pertengahan nah, maksudnya. Tidak terlampau tinggi dan tidak terlampau rendah. Itu begitu pengawak Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Terus. Wa amma launuhu faqad kana azhar lawni, launi wa lam yakun bil adami wa lam bish wa bish wa bish shadid bayadi والأزهر هو الأبيض الناصح الذي لا تشوبه صفرة ولا حمرة ولا شيء من الألوان Artinya, dan adapun warna jasad Nabi sallallahu alaihi wasallam itu maka iaitu sesungguhnya adalah ia azharul launi yakni putih yang semata-mata gilang gemilang cahayanya itu tiada ada sangat merah dan tiada sangat putih maka dan maka azharul launi seperti kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala wal abyadun nasihu alladhi la tashubuhu safratun wala humratun wala shay'un minal alwani iaitu putih yang khalis yang tiada dicampuri akan dia oleh kuning dan tiada mencampuri akan dia oleh merah dan tiada mencampuri akan dia suatu daripada segala warna yang lain maksudnya kulit nabi itu putih tapi bukanlah putih-pucat. Putih, terlampau putih dia jadi pucat pula. Bukan macam tu. Atau merah macam orang Itali. Itali kan dia punya badan yang macam merah. Lah. Bukan putih lagi. Kalau English memang dia putih. Kalau orang Itali dia punya badannya kemerah-merahan. Jadi Nabi kita itu putih. Bukan putih-pucat dan bukan putih yang merah. Macam badan. Orang-orang Israel pun macam itu juga. Macam orang Italy, dia punya badan kemerah-merahan. Dan ada juga ulama yang mengatakan, mana-mana bagian yang kena cahaya matahari itu ada sedikit musyarraban bihumrah. Sedikit merah. Macam orang putih. Muka ada ujung-ujung tangan yang kena cahaya matahari, dia akan ada berubah sedikit ke merah-merahan. Jadi supaya membayangkan tuan-tuan kalau jumpa mimpi Rasulullah SAW atas sifat yang disebutkan dalam kitab-kitab inilah. Nabi kita bersabda, Man ra'ani fil manam fasaya ra'ani. Barang siapa yang tengok aku dalam tidurnya, insya Allah dia akan tengok saya secara jaga. Siapa yang pernah tengok Rasulullah dalam mimpi, dia akan tengok Rasulullah dalam jaga. dalam jaga itu paling kurang nanti pada hari kiamat lah. Maknanya dia akan duduk dekat dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi sangat baik orang yang dapat bermimpi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan juga Nabi kita bersabda, fa'inna syaitana la Syaitan tak boleh menyerupai aku. Maknanya bila dalam mimpi dia berkata, ni aku ni lah Rasulullah. Maka betul lah itu Rasulullah. Ataupun ada orang cakap, engkau bersalamlah dengan, berjabat tanganlah dengan Rasulullah. Maka itu betul Rasulullah. Karena syaitan tak dapat menyerupai rupa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau rupa Syekh Abdul Qadir Jilani, tu boleh menyerupai lagi dia. Tapi rupa Rasulullah syaitan tak boleh menyerupai akan dia. Siapa yang bermimpi orang tu berkata akulah Rasulullah ataupun orang lain kata ni duduklah tepi Rasulullah pemana betullah orang itu adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cuma yang jadi masalah kalau orang tu bermimpi Rasulullah bukan seperti sifat-sifat yang ada disebutkan dalam kitab ini. Katalah contoh dia mimpi Rasulullah dia kata saya lah Rasulullah tapi hitam pun macam negeru. Hey. Rasulullah bukan hitam, dia adalah putih, ada sedikit kemerah-merahan. Dia kata akulah Rasulullah. Hai. Demo ni macam orang negeru ni. Nah. Tadi kan siapa mimpi Rasulullah tu betul Rasulullah, maka orang tu benar-benar Rasulullah. Walaupun hitam pada pandangan dia sebenarnya nabi kita putih tapi orang yang mimpi itu pakai spek mata hitam. Itu yang dia nampak Rasulullah hitam, bukan nabi kita hitam. Nabi kita putih yang dia pakai spek mata hitam. Dia nampak Rasul itu menjadi hitam. Mana salah tang diri dia. Wastabqidam min ainin qadim tala'at. Lemburda tu. Cucilah mata kamu yang terlampau kenyang dengan melihat maksiat. Oh yang tu punca, punca dia. Mata ni Bekarat Bukan Rasulullah yang bekarat Mata dia. Engkau kena teriak banyaklah Mata engkau ni banyak sangat. Tengok apa benda-benda yang lara yang tak baik ni. Jadi tengok Rasulullah macam hitam. Padahal Nabi kita bukan hitam. Atas sifatnya yang disebutkan dalam kitab-kitab. Jadi yang silap kamu pakai spek mata hitam. Macam kita lah tengok. Ha? Pakai spek mata hitam. Saya eh, nampak dunia macam nak hujan. Pikutip <guluh> kain. Saya hujan. Bukan nak hujan pun. Dia yang pakai spek mata hitam. Seorang pun boleh kutip kain kata hujan nak turun itu hitam. Bukan hujan nak turun. Dia yang pakai spek mata hitam. Katung kirul ainu. Dau asyamsi min ramadin. Wayung kirul famu ta'mal ma'i min saqami. Banyak mata yang tak nampak matahari. Bukan matahari tak terbit, matahari terbit elok. Tapi dia yang sakit, mata tu yang tak nampak matahari. Ataupun dia kata ayat ni pahit. Orang minum sedap ayat tu. Dia kata pahit, mulut dia pahit, dia sakit. Bukan masalah ayat tu pahit, mulut dia ada masalah. Air, eloklah tak ada masalah. Tapi dia yang sakit, dia rasa air yang sedap itu macam baik jadi punca pada dirinya nah maknanya itu teguran kepada seseorang kalau mimpi rasulullah tidak sesuai dengan sifat-sifat yang disebutkan dalam kitab ini terus wa na'atahu abu talib fa qala wa abyadu yustasqal ghamamu bi wajhihi thimalul yatama ismatun lil aramil artinya dan menyebutkan akan sifat Nabi SAW oleh bapa saudaranya Abu Talib maka ia berkata dengan katanya wa abyadu yustasqal ghamamu biwajhihi simalul yatama asmatun lil aramili yakni dan warna Nabi SAW itu iaitu putih yang sangat elok dipinta turun hujan dengan berkat mukanya itu simalul yatama yakni menolong anak yatim Asmatun lil aramili yakni memeliharakan segala perempuan yang tiada baginya suami orang yang bujang lah maksudnya rupa cantik suka membantu orang pula ada juga orang yang rupanya cantik tapi tak suka bantu orang lain tak elok juga jadinya yang ni rupa pun cantik lak cantik terus wa بعضهم بأنه مشرب بحمرة فقالوا إنما كان المشرب منه بالحمرة ما ظهر للشمس والرياح كالوجه والرقبة والأزهر الصافي عن عن الحمرة ما تحت الثياب منه صلى الله عليه وسلم أرتينا dan menyatakan صفات نبي صلى الله عليه وسلم bahawasanya warna Nabi SAW itu putih yang bercampur dengan merah. Maka berkata mereka itu, hanyasanya adalah putih yang bercampur dengan merah itu, iaitu warna tubuh Nabi SAW yang zahir bagi matahari dan angin seperti mukanya dan lehernya. Adapun putih yang khalis, yang jernih, yang tiada bercampur dengan merah, yang tiada bercampur dengan merah iaitu daripada anggota Nabi SAW yang di bawah pakaiannya jadi yang kena matahari adalah sikit merah tapi yang dalam pakaian semuanya putih tapi bukan putih pucat tadi ya terus wa kana sallallahu alaihi wasallam fi wajhihi kal lu'lu'i min al artinya dan adalah peluh Nabi sallallahu alaihi wasallam pada mukanya itu seperti mutiara baunya itu terlebih harum daripada kasturi yang sangat harum harum baunya artinya peluh Nabi itu berbiji-biji dia turun menitik macam mutiara dan itu sangat harum lebih harum daripada misik minyak misik ini paling harum sudah dia lebih harum lagi daripada misik Nabi kita pernah tidur di rumah seorang sahabat siang-siang. Berpeluh. Sahabat ambil talam, ambil dulang, pitahan apa namanya. Peluh Nabi yang tap tap jatuh. Selepas itu, dia kata dia himpun peluh Nabi, dia banding dengan harum minyak misik yang ada di rumah dia, peluh Nabi lebih harum daripada minyak misik yang ada di rumah dia. Adakah manusia macam tu? Tak ada lah. Kita ni semua siapapun lah. Raja kah, menteri kah, rakyat jelata kah. Semua bau semacamnya. Ya kan? Tak ada orang perlu dia buah harum. Kecuali baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Walaupun demikian, Nabi kita suka lagi pakai minyak wangi. Suka lagi pakai minyak wangi. Dahlah dia wangi, suka pakai minyak wangi. Lagi. Sudahlah bersih, suka kepada yang lebih bersih lagi. Terus. Wa amma sya'ruhu sallallahu alaihi wasallam faqad kana rajul hasanahu laisa bisabt laisa bisabti wala alja'di alqatati wa kana idza mashatahu ya'ti ka'annahu habkur ramli. Artinya, dan adapun rambut Nabi SAW maka sesungguhnya adalah ia rajilasyari. syari yakni ikal rambutnya dan ikal sangat baiknya dia, ikal ni berombak rambut dia dia bukan keriting sangat dan bukan lurus sangat ada juga kata rambut lurus sangat kalau pasang kupiah yang ada luar lebar tu nampak dia tumbuh itu hmm. macam Nabi Musa Nabi Musa bulu apa ni bulu Bulu badan lah, ha? bulu roma dia. Kalau pakai jubah dua lapis pun tembus lagi. Kerah dia punya apa namanya. Bulu roma dia. Masya Allah. Rambut Nabi kita ikal. Berombak. Dia tidaklah keriting sangat macam orang negro juga. Macam spring. Kalau kita tarik panjang tu. Lepas dia masuk balik. Ha, <laughs> tu. Ataupun rambut macam orang Korea ke apa semua tu. Tengok. Eh. Macam orang kata nak nak kata bulu landak lah gitu lah. Tapi apa nabi kita bukan luruh sangat dan bukan keriting sangat. Nah itu ini sifat-sifat badan Nabi. Tapi rambutnya berombak. Apabila dia sikat maka kelihatan berombak. Dan cara Nabi sikat rambut pada mula-mula dibelah nanti ada sebelah kanan ke kiri, berbelah di tengah. Lepas itu dia sikat ke belakang pula. Sikat ke belakang lah, lurus ke belakang saja. Mula-mula dia sikat ke kiri dan ke kanan. Itu awal-awal dulu. Lepas itu dia ubah pula, sikat ke belakang saja. Ada kira-kira tu. Yang dia belah kiri kanan tu karena ada keserupaan dengan orang Muslim, orang Mekah lah jenis lagu tu. Supaya dia dianggap macam dekat dengan orang Mekah lah. Supaya orang Mekah jangan menolak dia walaupun dia berdakwah tapi fashion rambut dia pun macam rambut kita orang kita ni. Dah Nabi kita hijrah ke Madinah, Nabi kita menyesuaikan dengan cara sikat rambut orang ahli kita pula di sana. Itu ke belakang. Ha, itu. Jadi rambut ni pun masuk dalam kerja dakwah juga. Ya kan? Mana rambut ni berdakwah? Cara, cara potongan sikat rambut pun berdakwah. Macam Nabi Sulaiman. Burung hudhud -hud pun berdakwah. Ya kan Nabi Sulaiman itu berdakwah. Bila burung hudhud -hud pergi ke negeri Sabah, dia tengok siapa? Siti apa? Raja Balkis menyembah matahari apa semua. Dia balik, dia report ke Nabi Sulaiman. Tang sana ada satu kerajaan yang mereka menyembah matahari. Begini, begini, begini. Artinya jiwa dakwah tu ada adalah hati burung, hudhud itu pun. Rasa nak cemburu kepada agama. Tengok agama Rasulullah al dia tak berkenan. Dia buat laporan kepada Nabi Sulaiman. Akhirnya panjang ceritanya Nabi, kerajaan Sabah tunduk kepada Nabi Sulaiman alaihi salatu wassalam. Nak tunjuk kata peranan dakwah tu semua orang kena berperanan Bukan takak manusia saja. Burung ke apa ke kalau boleh fashion rambut pun, fashion pakaian pun. Yang kita ni kadang-kadang terikut-ikut pakaian cara orang putih. Ah, tu maknanya kita terpengaruh dengan mereka lah. Kita tetapkan orang Melayu pakai cara, pakai cara Melayu lah kita. Pakai cara, kalau cara Islam tu al-ma'lum lah semua cara Arab kan. Nah, jadi paling kurang cara Melayu, jangan ikuti cara pakaian siam, cara pakaian orang putih. Karena itu macam kita dah Terkena virus mereka. Jadi, cara sikat rambut pun ada kira-kira dalam dakwah. Terus. Tiada sangat kejur, yakni tegak dan keras. Dan tiada sangat kerinting. Dan apabila ia menyisir akan dia dengan sisir, maka datanglah ia seolah-olah perjalanan pasir, yakni berombak. Perjalanan Perjalin pasir yakni berombak berombak macam pasir di padang pasir kan dia dia tak rata ada ombak dia sedikit Mampun, ya. terus wa qila kana sya'ruhu yaqribu mankibaihi wa aktsarur riwayati annahu kana ila shahmati udunaihi wa rubbama ja'alahu ghadaira arba'an takhruju kullu udunin min bayni ghadirataini wa rubbama ja'ala sha'rahu 'ala, sha ala udunayhi fatabdu sawalifuhu yatala'la'u artinya dan berkata setengah sahabat adalah rambut Nabi SAW sampai mencecah akan dua bahunya. Panjang. Ya. Rambut Nabi mencecah kepada dua bahu dia. Panjang. Ataupun Sampai kepada apa yang panggil telinga ni? Cipin. Ni yang ni apa yang lembut ni? Kalau cuping semua ni Yang, yang, yang ni Yang lembut ya. Orang pun letak subang tu letak apa ni Kapit apa tu Mahal lembut ni apa dia panggil? Cuping lah Tak lah cuping lah ikutlah <laughs> ha. Yang apa nanti tu dia keriting dia kenalah ke cuping dia Dan sampai ke bahu dia itu maksudnya panjanglah rambutnya. Terus. Dan beberapa riwayat yang terlebih kuat bahawa adalah rambut Nabi SAW sampai kepada hujung dua telinganya yang di bawah. Hujung ha, kedua telinganya yang di bawah. Terus. Dan terkadang menjadikan Nabi SAW akan rambutnya itu empat bahagi. Tiap-tiap hmm. telinganya itu keluar dari antara dua bahagi daripada rambutnya itu dan terkadang menjadikan ia akan rambutnya atas kedua-dua telinganya maka nyata segala pihak rambut yang di atasnya itu bergilang-gilang cahayanya Artinya rambut bila dia sikat di belah depan belah ke belakang ke kiri kanan jadi sebelah depan wala belakang wala dia nampak empat bahagi terbagi rambut dia mana telinga ni dok tengah-tengah ni kan depan wala belakang wala tengah di di belah ni cara nabi kita Sikat rambut lah. Besikat, besis, besisir semacam lah. Sikat rambut, sisir rambut semacam. Terus. Wa kana syaibuhu fil roksi wal lihyati sab'a ashrata. Ma zada ala thalika. Artinya, dan adalah uban di dalam rambut kepala Nabi SAW. Dan di dalamnya janggutnya itu 17 rambut jua. Tiada lebih atas yang demikian itu. Itu dia sahabat dia hitung jumlah uban di kepala dan di janggut Nabi cuma ada berapa? 17 saja. 7 selai saja. Yang lain masih lagi hitam. Kalau baca saya ini hampir satu, -satu lah. Ya kan? Ha. Jadi uban yang ada di kepala Nabi, yang ada di janggut Nabi cuma ada 17 lain saja. Uban. Jadi kan kisah riwayat yang Nabi kita apa, apa penginai menginai dia punya janggut sebenarnya bukan dia menginai rambut nabi yang disimpan tu berwarna macam terang lah bukan pasal dia kena berinai tapi karena lama sangat disimpan dan rambut tu sentiasa dibinyak wangi kan dan sebagainya maka berubah warnanya menjadi macam terang lah macam kemerah-merahan sedikit bukan daripada kesan nabi kita berinai nak inai itu bila janggu dah putih. Kalau masih lagi hitam, orang tak menginaikan dia punya rambut. Terus. Wa fi riwayati Anasin radhiyallahu anhu annahu sallallahu alaihi wasallam mata wa laysa fi ra'sihi wa lihyatihi 20 sha'ratan baydha'a Artinya dan pada riwayat Anas radhiyallahu anhu bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam mati dan tiada pada kepalanya dan janggutnya itu 20 rambut yang putih. Tak ada sampai 20 lah itu yang kata 17 tadi tu. Bayangkan dalam Syama'il ni dihitung segala-gala. Jumlah uban Nabi pun berapa ada hitungan. Jumlah gigi Nabi pun berapa? Kita sendiri sedar dah berapa jumlah gigi kita. Masa-masa sedar dah. Berapa jumlah gigi yang ada? Yang ada cabut berapa? Yang masih baki berapa? Sahabat nanti disebut. sebut. Hitungan gigi Nabi kita pun disebut. Tu hitungan uban dan lain. 17 ya. Tak sampai 20. Tu halusinya. Para sahabat mensifatkan baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Terus. Wa kana Sallallahu Alaihi Wasallam ahsanan nasi wajahan wa anwarahum. Lam yasih lam yasifhu wasifun sifun illa shabbahahu bil qamari lailatul badri artinya dan adalah nabi sallallahu alaihi wasallam itu terlebih elok mukanya itu daripada segala manusia dan yang terlebih bercahaya mukanya daripada segala manusia dan tiada menyebutkan oleh orang yang menyebutkan akan sifatnya itu Melainkan menyerupakan ia Akan muka Nabi SAW itu dengan bulan Purnama 14 hari Artinya nak kata muka Nabi itu Bukalah dia cerah tu macam lampu ni menyala dah Maksudnya muka tu berseri Orang muka hitam pun Orang hitam Bila dia seronok Tengok muka dia tu Muka seronok Walaupun dia hitam Nampak kelihatan daripada orang ni guru tu kalau disono lah muka dia pun kelihatan macam bercahaya lah bukanlah mana bercahaya tu berjalan macam lampu tidak tapi kita tengok daripada wajah dia dia sedang sono boleh nampak kita apakan lagi wajah nabi tu kulitnya nipis bila dia sono nampak sangat kesonokan dia bila dia marah nampak sangat kemarahan dia kadang kulit muka dia adalah sangat nipis terus وكان يرى رضاه وغضبه في وجهه لصفاء بشرته وكانوا يقولون هو كما وصفه صاحبه ابو بكر رضي الله عنه حيث يقول: امين مصطفى للخير يدعو كضوء البدر زايلة الظلام. زايله الظلام. زايله الظلام. ارتينيا dan adalah النبي صلى الله عليه وسلم اتوني يعني sukanya dan marahnya itu pada mukanya kerana sangat hening mukanya yakni suci kulit mukanya itu jadi kelihatan di muka nabi masa nabi suka masa nabi kita marah Jadi tak payah cakap orang tengok eh di muka ni muka nabi kita sedang marah nah, macam itulah ataupun muka ni nabi kita sedang riang gembira boleh nampak daripada muka nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa beliau sekarang sedang senang hati Ataupun sekarang sedang ada yang difikirkan. Karena kulit mukanya adalah bersangatan nipis. Satu hari nanti ada. Kalau Habibah Wajib kita akan jumpa lah. Nabi kita masa itu sedang tak seronok. Mengata sedang tak apa? Bahasa kita tak ceria lah. Sahabat tengok Nabi kita macam tak ceria apa gitu. Tiba-tiba seorang Arab badui. Mari nak bertanya kepada Rasulullah. Saya kata jangan, jangan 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 tanya lagi. Karena kami tengok muka Nabi hari ini dia tak banyak tak berapa ceria lah jangan. Eh kata saya nak tanya juga ni. Orang Badui ni bukan boleh kira. Ha hmm. aku nak tanya juga kata jangan tunggu lah sah bagi dia sikit gembira. Kata Badui tu insyaallah aku buat dia gelak. Hmm. dia pun pi ya. Pi jumpa Rasulullah salam. Mula dia cakap, ya Rasulullah, dajal tu macam mana? Dia tanya dajal macam mana? Tapi kita dajal sifatnya begini, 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 begini. Dan dajal tu mempunyai segunung roti. Siapa yang sokong dia dia berangkat. Siapa yang tak sokong, sekeping roti pun dia tak ada. Baik. Badui ini bertanya balik. Kalau saya makan roti dia sampai kenyang sungguh-sungguh. -selur. Lepas tu saya kata, engkau musuh Allah. Boleh tak lagu tu? Mana boleh, kata Nabi. Itu yang nampak tak gelak, yang nampak geraham pula. Yang kedua tu, yang janji malam tadi tak ada nak cerita. Ha. Yalah, engkau nak kenyang daripada roti dia. Tapi engkau kata tak nak sokong dia, tak boleh. Memang kalau makan hak dia, makan dedak dia tu mesti apa namanya. Nak kena apa namanya. Sokong dia. Macam tu lah. Eh, jangan. Kamu jangan cuba-cuba main-main dengan Dajjal Kamu nanti terpengaruh dengan dia Terjebak dengan apa namanya Cara dia Jadi kalau tak nak sokong jangan sokong lah. Kalau kata pura-pura nak makan dia punya kenikmatannya Kemudian kamu nak Tak nak sokong dia tak boleh nanti dia jaga kamu dia akan latuh kamu Dia akan buat kamu akan jadi juga Pendukung kepada dia Mana boleh Jadi yang pagi tu Nabi kita tak berapa nak ceria. Akhirnya Nabi kita boleh gelak. Nampak dia punya apa namanya? Gerham. Itu yang kedua yang Nabi kita gelak ketawa terbahak-bahak. Padahal pagi tadi muka tak berapa nak ceria. Tapi Arab Badu ini pandai dia nak apa namanya bagi gelak baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sungguh-sungguh dia buat. Terus. Muka Nabi SAW itu iaitu seperti yang menyebutkan akan sifatnya oleh sahabatnya Abu Bakar radhiyallahu anhu sekira-kira berkata ia dengan katanya Aminun Mustafa lil khairi yada'u yakni kami ikut akan Nabi Muhammad SAW yang dipercayai dan yang dipilih menyeru bagi berbuat kebajikan kadhau il badri zayalahu zalamu yakni adalah muka nabi sallallahu alaihi wasallam itu seperti bulan purnama 14 hari yang menghilangkan ia akan segala yang kelam jadi muka nabi macam bulan purnama dalam maulid kita sebut anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nuri anta iksiru wa ghali أنت مصباح صدوري يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أنت شمس Tebal berun, anta nuri, anta ikthiru, wa gani, anta misbahus sururi. Jadi disebutlah Nabi kita, samsun bulu badrun bulu Laksana mentari ataupun laksana badrun tu bulan purnama penuh. itu muka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terus wayamshil huwayni wayamshil huwayna bighairi atbakh turin walhuwayna taqarubul khutah artinya dan adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam itu berjalan dengan huwaina. yakni dengan perlahan-lahan dengan tiada berlenggang dan makna huwaina itu yaitu hampir langkah-langkahnya artinya langkah-langkahnya hampir bukan langkah tu jauh sangat dia dekat-dekat saja langkah-langkah terus wa kana sallallahu alaihi wasallam yaqulu ana ashbahu nasi bi adama sallallahu alaihi wasallam wa kana abi ibrahimu ashbahu nasi bi khalqan wa khuluqan artinya dan adalah Nabi SAW bersabda Aku terlebih daripada segala manusia menyerupai dengan Nabi Adam AS Dan adalah bapaku Nabi Ibrahim AS itu Terlebih daripada segala manusia menyerupai ia dengan daku Pada kejadiannya dan pada perangainya Artinya aku menyerupai sangat dengan Nabi Adam Adapun Nabi Ibrahim serupa sangat dengan aku Mana tiga orang Nabi ini rupa lebih kurang Nah, antara Adam dengan Ibrahim dengan nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adam Abul Bashar bapa kepada manusia seluruhnya. Ibrahim Abul Ambia. Ibrahim bapa kepada sekalian nabi. Tak ada seorang nabi pun selepas Nabi Ibrahim kecuali zuriat Nabi Ibrahim alaihi salatu wasallam dan nabi kita nabi yang terakhir penutup. Nah jadi Adam إبراهيم محمد صلى الله عليه وسلم وكان يقول إن لي عند ربي عشرة أسماء أنا محمد، وأنا أحمد وأنا الماحي الذي يمحو الله بي الكفر وأنا العاقب الذي ليس بعدي أحد وأنا الحاشر الذي يحشر الله العباد على قدمي وأنا رسول الرحمة، ورسول التوبة wa rasulul malahim wal muqaffa qafaitun nasa jami'an wa ana qasamun qala abu qasam qasamun qala abu al wal wal artinya dan adalah Nabi SAW itu bersabda bahawasanya bagiku di sisi Tuhanku sepuluh nama. Aku Maksud sepuluh nama ni bukan sepuluh sahaja. Sepuluh nama yang istimewa. Nama-nama Nabi kita sampai 200 nama. Maksud nama-nama dan gelaran sekaligus lah. Nama dia. Kalau Allah walillahil asma'ul husna. Berapa? 99 nama. Nabi Muhammad memiliki 200 nama. Bila panjang nama, panjang kelebihan. Setiap nama itu menunjukkan atas al-musamma. Qul ismin ala musamma. Setiap nama tu Bila ada nama Mana ada musamma Nabi kita orang yang disifatkan dengan Sifat yang disebutkan dalam namanya Terus Aku Muhammad Dan aku Ahmad Dan aku Al-Mahhi yani Yang menghapuskan ia dengan daku akan segala kufur Jadi dan, tadi aku Muhammad Ataupun aku siapa? Ahmad Dalam Quran Nabi kita bernama Muhammad Dalam Zabur, Injil, Taurat Nama Nabi siapa? Ahmad. Wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israel. Ya bani Israel inni rasulullah ilaikum. Musaddiqan lima bayna yadaya minat Taurah, Wa mubashiran bi rasuli yaati min ba'd ismuhu Ahmad. Ah, Ahmad. Itu nama Nabi dalam kitab Taurat. Injil dan Zabur. Ahmad. Nama dalam Al Quran Muhammadur Rasulullah. Dalam hadis walaupun baib Allah Taala malu menyiksa orang yang bernama Muhammad. Karena itu bernamalah kamu dengan nama Muhammad ataupun Ahmad. Orang tua dulu semua Muhammad Ramli, Muhammad Nur, Ahmad, semualah Ahmad Osman. Apakah dia kena ada Muhammad dulu? sebelum nama yang lain. Muhammad apalah. Apa? Tapi jangan Muhammad saja. Depi ke Jabatan Pendapatan Negara, negara nama anak siapa? Muhammad saja. Muhammad saja. Kata. Maksudnya Muhammad apa? Muhammad letak titik lah. Nanti Muhammad titik pula. Kan? Kata Muhammad, Muhammad saja. Hmm. tu nutulilah Muhammad saja. Maksudnya Muhammad, Muhammad fakat. Muhammad saja, tak ada hal lain-lain. Yang bagus itu Muhammad Ali kah, Muhammad apakah bubi. Ya. Jadi orang yang bernama Muhammad, Allah Ta'ala malu menyiksa akan dia. Hadis Qudsi walaupun da'ib, riwayat Imam Ad-Dailami dalam musnad Al-Firdaus. Itu kata Imam Al-Busiri, Fa inna li minhu bi Muhammadan wa aufal khalqi Aku ni walaupun banyak berdosa tapi aku tak terputus daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku ada jaminan karena namaku adalah Muhammad. Bila orang namanya Muhammad, insyaallah Allah, Allah taala malu menyiksa akan dia. Mudah-mudahanlah. Jadi jangan lupa anak, kalau anak tak ada nama Muhammad, Cucu lah. kena ada Muhammad sebelum nama tu Muhammad dulu bukan nama Muhammad dia dia akan memberi syafaat jadi pertama Allah taala malu menyiksa orang yang namanya Muhammad kerana nama kekasih dia yang kedua Allah taala malu menyiksa orang yang janggut dia dah putih macam saya ya, ni lah lah saya hmm. kalau algojo pun dia nak tibai orang lah. Kalau macam saya oh ni nak dia nak tibai nak kuat-kuat pun kesian orang tua. Tapi kalau masih muda umur tiga puluh dengan badan kemas. pang bagi dia. orang tua-tua macam ni dah ambil, ambil syarat sajalah macam tu lah kesian orang tua-tua. Tidak Allah Ta'ala pun lebih kesian daripada kita. Karena itu jangan takut siapa yang ada janggut putih, jangan takutlah. Karena itu satu karamah yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala penangkis siksa pada hari kiamat. Kesian ke dewan tua ada tu secara kemanusiaan pun kita kesian, apalagi Allah yang bersifat arhamur rahimin lagi kesian nak tengok. Nah, jadi jangan benci kalau rambut kalau janggut putih. Cuma dia boleh dibubuh cat. Cat apa? Cat warna apa? Inai. Ha, nah, dibubuh inai lah. Nah, inai. Macam pink warna dia kan selalu ada janggut putih yang diinaikan Kalau hitam tak payah inaikan Dan orang janggut putih boleh dibubuh cat hitam Pada masa perang Waktu peperangan boleh Orang yang janggut putih dibubuh cat hitam Pasal apa? Kalau musuh tengok teropong daripada jauh Eh puak ni pakai janggut putih belakang orang tua belakang ini, tak ini semua jadi tak lahat tapi kalau di potong tengok ai eh, nampak janggut putih hitam belakang, hi eh, berani-berani ha nah, ada gitulah jadi itu atas dasar suatu alasan dibolehkan dalam peperangan untuk menakutkan musuh itu yang kita bila kita sa'i ya bila kita tawaf di Mekah tiga pusingan yang pertama kan sunat lari apa namanya lari anak kenapa sunat lari anak ikuti sunnah Rasulullah kan sahabat Nabi yang hijrah dari Mekah ke Madinah Mula-mula ramai yang demam di Madinah. Tak sesuai udara Madinah untuk orang Mekah. Orang Mekah pergi Madinah pakai demam belakang. Sampai Nabi kita bagi mereka obat minum air, kencing, onta di Madinah. Sampai pakai macam tu. Pasal demam kata tak lega. Itu orang Mekah pergi Madinah. Orang Malaysia pergi Madinah memang demam punya lah. Orang Mekah demam. Maka Malaysia lagi-lagi tu -lagi mah, biasa lah. lagu tu. Oleh-oleh balik pada muka tu demam sikit tu biasa lah. Pasal berubah cuaca. Nah jadi orang Madinah kata Muhammad dan muhajirin ni pemandian semua sakit belakang. Tak larat. Waktu Nabi kita berumrah di muka, orang musyrikin pakai topong daripada rumah mereka. Tengok kata, puak ni tak larat pun no? Pasal semua sakit. <coughs> Nabi kata, jom kita lari anak. No? tunjuk ke depa kata kita ni kuat ha uh. lari anak ha tiga kali pusingan yang pertama itu adalah nak bagi gah kepada orang kafir saya kita ni kuat ha uh. uh. walaupun dia kata kita pakai demam tapi itu dia badan boleh tawa pun lari bukan tawa, jalan saja uh. <coughs> itu termasuk hal yang disyariatkan balik kita takut tak sudah terus dan aku yang bernama <coughs> al-aqib Yakni yang tiada kemudian daripada aku seorang daripada nabi. Akib tu penyudah lah kalau kita. Dan aku yang bernama Al-Hashir, yakni yang menghimpunkan oleh Allah Subhanahu wa taala pada padang mahsyar pada hari kiamat akan segala hambanya atas tapak kakiku. Yeah. Dan aku yang bernama Rasulul Rahmah dan Rasulul Taubah dan Rasulul Malahim dan Al-Muqaffa Ya'ni ya aku belakangkan akan segala manusia sekaliannya dan aku yang bernama Qusam kata Abu Al-Buhturi dan makna Qusam itu yaitu al-kamilul jami' yakni yang sempurna lagi menghimpunkan akan segala sifat kamalat yakni segala kepujian itu di antaranya 10 nama nabi bukan 10 saja 10 yang disebutkan di sini nama nabi jauh lebih banyak daripada itu lagi Uh, habislah bab yang ke-11. Kita nak lipat balik kepada bab yang ke berapa? Tadi ni yang ke-3. Nak lanjut ke nak rehat? Saya ikut saja. Bagi cukup pukul sebelah kan? Ya, Allah. Qala <tusul> faslun, fasal yang ketiga fi bayani kalamihi wa dihkihi sallallahu alaihi wasallam. Ini suatu fasal pada menyatakan perkataan Nabi sallallahu alaihi dan tertawanya. Ya. Terus wa oh. wa kana alaihi salam afsahul ashahun nasi mantiqan wa ahlahum kalaman wa yaqulu ana afsahul arabi wa inna ahla jannati yatakallamuna fiha bilughati muhammadin salallahu alaihi wasallam. Artinya adalah Nabi SAW itu yang terlebih fasih perkataan dan terlebih manis daripada perkataan segala manusia. Artinya Nabi kita orang yang paling fasih pertuturannya. Untuk bahasa Arab yang paling diperiksai makhrajnya ialah huruf dot tadi. Ya saya cakap kemarin dot. Dot ini himpunkanlah 40 orang imam, 40 orang qari baca dot tak sama. Mirip-mirip. Dekat-dekat tapi tak sama. Dot makhrajnya yang ni geraham gigi kiri atas. Ni geraham kiri atas. Hampukan lidah kita. Ab. Ab. Jadi ab waladbalin. Jadi ha. Ni lidah kita hampuk ke geraham atas kiri. Ab. Ab wala dhalin dia bukan wala dhalin lain lain tapi ke depan dia ke kiri saja wala dhal kalau boleh kiri kanan lidah nabi kita mampu penuh kiri kanan kita kiri saja pun tak habis jadi dia ikut saiz lidah kalau lidah orang tu besar dia boleh lagi kemas kalau kecil sikit lidah ataupun pendek lidah dia bunyi tak berapa nak kemas ya, lah. Karena itu empat puluh orang tak sama nak sebut bak tu tak sama. Nabi kita bersabda, aku orang yang paling fasih sebut huruf bak. Hmm. Jadi bahasa Arab tu lorah tu bak. Bahasa lain tak ada bak. Bahasa Arab saja yang ada bak. Kalau ha, bahasa mana apa ada. Kalau ta, bahasa mana apa ada. Tapi India ta. Orang yang pula ta. Bukan ta aja ta. Ada lagi hotel. Tu so, dia tarik hotel. Eh, tai tu dari mana? Ada lagi yang macam tu. tu ha. so, lain-lain lagi. Tapi ada makhraj Arab yang tak ada di bahasa lain adalah huruf dhad. Jadi ghairil maghdub alaihim waladhdallin. Kalau tak pitang tu dia tak kenal lah makhrajnya. Baik. Jadi Nabi orang yang paling fasih pertuturannya dan paling manis cakap dia. Macam bahasa Melayu lah. Bahasa Melayu yang paling fasih bahasa Melayu mana? Riau Johor. Bukan Kedahnya. Nah. Bahasa Kedah ni dia kasar sikit. Nah, nah kasar pun sikit dia kata. Kasar sikit. Kasar banyak Terus. Dan adalah ia bersabda, aku yang terlebih fasih daripada segala Arab dan bahwasanya orang yang ahli syurga itu berkata-kata mereka itu di dalam syurga dengan lughah yakni bahasa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita ni mulai kubur sampai syurga cakap Arab. Kursus kata kursus, reti kata reti semua cakap Arab belaka. Mereka muka nak kita tanya siapa Tuhanmu dia tertanya. Dia akan tanya buka Orang yang ada iman dan Islam dan amal salih, walaupun dia bisu di dunia, dia boleh jawab dengan clear. Allahu Rabbi haqqa. Di dunia dulu bisu. Nak cakap apa tak mana? Dalam kubur dia boleh jawab soalan muka dan nakir dengan bahasa yang paling fasih. Kemudian kalau orang Arab sendiri, dia peguam mula. Ditanya marab buka. Kalau dia buka Islam, dia tak boleh jawab lah tu lah tu dia. Dia orang Arab, dia peguam lagi pula. lah. Tak boleh. Nah. Tapi janganlah jadi macam Abu Nawas. Abu Nawas ni dia wasiat. Bila aku mati tolong kafan aku dengan kain kafan buruk. Eh Siapa pula? Kita bila aku mati kafan dengan kain kafan yang baru. Dia kata saya buruk tak apalah. Orang kata apa saya apa? Nanti kalau muka nak kira, tanya saya marap buka, saya tunjulah kain kapan saya. Saya ni mati lama dah. Tanya dah hari tu ni, hang sila buah Ambu ya budak weh. Dan muka nakir pun ni nak lah, kelulu juga. Maaf oh, tu. Kata, ni tengok kain kapan aku ni lah. Apa namanya? Lama ada mana? Tanya dah hari tu ni. Hang sila masuk tanya tangan ni. Nak pelepah daripada apa namanya. <laughs> Itu cara Abu Nawah. Wallahu'alam. Nah, terus. Jadi orang syurga berbahasa Arab. Dalam kubur pun berbahasa Arab. Terus. Wa kana nazra al-kalami samha al-muqabalati. Iza natuqa laysa bimihdharin. Artinya. Adalah Nabi SAW itu sedikit berkata-kata lagi mudah untuk dijumpai. Dan apabila bertutur ia maka tiada ia membanyakkan perkataan yang sia-sia. Ya. Nabi kita tu cakap dia ringkas dan senang nak difaham. Tak banyak guna kata-kata yang sia-sia. Dia cakap ringkas saja. Cakap teratur, cakap hormat. Kita di Malaysia ni pun cakap macam-macam. Di seseorang negeri dia mula mula cakap dengan kawan, "Lah hang hidup lagi ke aku ramai pun lah. Amboi. Kira yang tu tu bagi dia assalamualaikum tu. Hmm. Kira elok dah tu. Aku kira hang mampu hidup, hidup lagi ke dong? Oh, Amboi. Kasak sungguh lah tapi orang tang tu pun orang cakap lagu tu pun dia balas lagu tu juga tak apa. Sama-sama kasak lagu tu. Kadang-kadang yang bagus tak apa khabar apa semua ni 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 Dah. Aku kira hang mampu lah hidup, hidup lagi tu. Hmm. Tu bagi salam lagu tu. Kadang-kadang dia cakap kasar. Ya kan? Jadi Nabi kita cakap lemah lembut dengan cantik, dengan baik, dengan fasih dan sikit perkataannya. Terus. Wa kana kalamuhu ka khirzati nazman. Qalat Aisyah radhiyallahu anhu ta'ala anha. Qalat Aisyah radhiyallahu ta'ala anha, kana la yasrudal kalama ma sardikum hadha. Kana kalamuhu nazran wa antum tanthuru ma nasrun. Artinya dan adalah perkataan Nabi SAW itu seperti khrizat. Yang ini perkataan Nabi SAW itu beratur. Lagi bersusun seperti mutiara yang dikarang. Seperti mutiara yang dikarang. Dia cakap sepatah-sepatah dan jelas. Senang orang nak faham. Terus. Dan kata Sayyidatina Aisyah, Aisyah radhiyallahu anha. Adalah Nabi SAW itu tidak mempercepat perkataan seperti kamu mempercepat perkataan ini Dan adalah perkataannya itu sedikit tetapi tepat Dan adalah kamu menghamburkan perkataan beberapa hamburan Jadi Nabi kita bila bercakap pelan-pelan senang orang nak faham Dia tidak telan kalimat Setengah orang dia cakap dia telan ha? Nak sebut tu dia ada empat suku kata dia tinggi dua ya, matahari. Nah kata matahari, matahari. Hmm, cepat sungguh. Ditelan setengah kalimat itu. Ya kan? Bahasa Arab pun ada lagu itu juga. Bahasa kita pun ada. Dia, dia bercakap, dia terlalu cepat. Dia, dia telan sebahagian daripada kata-kata ataupun suku kata. Nabi kita bercakap dengan tertib, tertil, sebiji-sebiji sebiji kedengaran. Apa yang dia nak sampaikan. Terus. قالوا وكان أوجز الناس كلاما وبذلك جاء جبريل عليه السلام وكان مع الإيجاز يجمع كل ما أراد وكان يتكلم بجوامع الكلم لا فضول ولا تقصير لا فضول ولا تقصير كأنه يتبع بعضه بعضا بين كلامه توقف يحفظه سامعه ويعيه أرتينا Kata mereka yang meriwayatkan hadis ini adalah perkataan Nabi SAW itu terlebih ringkas daripada segala perkataan manusia dan terlebih pendek daripadanya. Dan dengan demikian itu mendatangkan akan dia oleh Jibril AS, maka adalah serta ringkas itu menghimpun ia akan segala yang dikehendakinya. Artinya cakap ringkas tapi padat menghimpun segala makna. Terus. Dan adalah Nabi SAW berkata dengan jawami'ul kalim. Yang ini dengan perkataan yang ringkas, yang pendek. Yang berhimpun dalam maknanya beberapa perkataan yang bermanfaat, yang memberi beberapa faedah. Padahal tiada berlebih-lebih yang tiada memberi faedah dan tiada yang memberi cedera. Artinya cakap Nabi semacam juga doa Nabi SAW. Doa Nabi itu pendek tapi padat. Dia penuh. Ada doa borongan. Pendek ya. Tapi dia penuh semua. Tu kalau kita di Mekah lah berpeluang. Di Multazam kah. Di mana-mana. Di Hijrat Ismail kah. Jangan duk minta. Ya Allah bagilah aku projek yang ni apa. Sikit. jangan minta. Minta yang besar-besar. Ringkas saja. Macam yang Nabi kita ajarkan. Apa dia? Allahumma inna nas'aluka minal khairi kullihi ajilihi wa ajilihi ma'alim tu minhu wa ma'lam a'lam. Lam. Ya Allah aku minta segala kebaikan yang aku tahu, yang aku tak tahu di dunia dan di akhirat. Itu segala-galanya. Kalau kita nak sebut satu persatu hajat kita di Multazam dan orang lain tepuk bahu kita pula. lah aku nak celah sikit, orang lain tepuk. Ya kan? Aku pun maju jauh juga. Ya kan? Kita pun turunlah tak ada minta. Minta yang ringkas-ringkas tapi padat. Apa yang kita nak minta? Ya Allah, apa yang kamu bagi di sini kepada hambamu yang pandai-pandai minta, aku nak minta satu set macam itu. Itu pada ringkas doa. Tengok. Ya, kan? Apa yang hambamu pandai minta, termasuk Rasulullah di tempat ni lah dia pandai minta, aku nak satu set macam itu. Selesai ya, lah. Tidak. Nak sebut nak bagi anak lulus SPM, nak kecil-kecil sangat. Minta borong semua sekali. Ha? Minta segala kebaikan yang pernah kau bagi pada hambamu yang soleh-soleh, yang pandai meminta. Aku tak pandai minta. Aku nak minta satu set macam yang mereka minta. Habislah. Ya, nak ringkai lagi, Rabbana Atina. Ya, nah. Allahumma ini akhsha azabat wa arju rahmatak. Ya Allah aku takut azabmu, aku harapkan rahmatmu. Syurga termasuk rahmat Allah. Ya kan? Minta yang ringkas sudah lah. Nah heja setelah bagi rumah sewa saya laku apa lah. Ini benda kecil-kecil sangat yang tu nak. Yalah habis masa, rugi. Nabi kita kalau berdoa dia ajarkan doa yang sedikit kalimatnya tapi maknanya banyak. Begitulah juga Nabi kita kalau bercakap cakap sikit tapi maknanya sangat luas. Terus. Dan lagi perkataan Nabi SAW itu berturut-turut. Yang ini mengikut setengahnya akan setengahnya. Dan lagi antara perkataannya itu perhentian. Maka dapat menghafaz akan dia oleh orang yang mendengar akan dia. Maksudnya ada titik koma dia. Dia bercakap ada koma, ada titik. Jadi dia sambung, belakang sambung. Tak ketahuan kita nak faham macam mana. Jadi Nabi kita kalau bercakap ada perhentiannya. Maksudnya ada koma, ada titik. Supaya orang pun senang nak memahami apa yang dia sebutkan. Terus. Dan dapat memaham akan dia. Wa kana jahira sawti ahsanan nasi naramatan. Artinya. Dan adalah Nabi SAW itu nyata suaranya itu lagi terlebih baik naramnya. Naramnya ya. itu apa? Ya, lagu dia. Lagu dia. Yakni yakni lagunya itu terlebih daripada lagu segala manusia. Ya. Macam kita ni lagu macam-macam lah kan. Cara Kedah lain, cara Perak lain, cara Kelantan lain. Kedah sama Kedah boleh lain, lain lagi lagu dia. Main berlalu start lain sikit, cakap berlaling lain sikit. Sana dekat-dekat nak tani sikit. Ha, dia ni lain-lain lah. -lain. Nabi kita cakap paling indah dia punya lagu dia. Paling indah dia punya cara pertuturan dia terus wa kana tawil sukuti la yatakallamu fi ghairi hajatin artinya dan adalah nabi SAW itu lanjut diamnya yakni melazimkan ia akan diam pada hal tiada ia berkata-kata dalam yang tiada baginya hajat artinya nabi kita banyak berdiam dia bercakap bila ada hajat ada keperluan ni cakap si dia ada mana tak mahu. lah dia bercakap bila ada keperluan nak mengajarkan apa dia cakap. Kalau saja-saja dia tak cakap buang masa. Macam kita cakap buang masa di kedai kopi lah. Cakap ikut siapa lintah yang tu jadi tajuk. Siapa lintah? Lintah kaitan kan. Oh, kau nu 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 nu. Tak ada. Siapa ada depan lalu yang tu jadi tajuk. Jadi Nabi kita hanya bercakap yang ring, ringkas. dan banyak berdiam kecuali ada faidah dalam percakapannya. Dan ke pukul, pukul sebelah, kita berhenti dulu insya Allah dalam setengah jam. Nanti kita sambung balik insya Allah ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika ashadu an la ilaha ila anta astaghfirka wa atubu ilaih. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana fi khusr illa وتواصوا بالحق وتواصوا صدق الله